وداها ليجا قشية بقر كيبيا بهم وداها ليجا بكوري ورقيقا بقر كيبيا ما بدي بيجا بهم وداها جنة ولا أدما بهم وداها بهم وداها بهم وداها بهم وداها بقر كيبيا بقر كيبيا بقر كيبيا يا إخواني بقر كيبيا بهم وداها ليجا لا إله إلا الله لا إله إلا بقر كيبيا يا ربا لما هو جانا جانا قولا أوبا كاي كاي Why, bakar kibiya ba hawa wada ne fadi wai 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 wallahi ba hawa wada ya ga sababi na ga muku dabban da ake yi yau kin da ake yamba bakar kibiya ba ba kyau kan hagari hagari ba ba haya ba hawa wada ya ka ga bakar kibiya da kafa gara ban gara ga da babu gara dai da hayyan da ne da ke da wutai ne fito da mutum daya je su yi yamba da shi kan kan kare kuma halatta a jira halatta Anata ada buaya pun beka. Bisa apa mana? Anata jumbo, anata ada jumbo. Anata ah, jumbo yang butuh. Anata ada yang butuh. Ah, hai jumbo, jumbo macam ni. Wallah jumbo. Agar ni, agar ni. Anata ya, ah lewat dua, lewat dua, lewat dua, lewat dua, lewat dua yang kat sini. Aba anata ada buka sahaja macam ni. Kau, aba anata ada buka. Ayo aku dah ada ke sorang aku hot dong. Ayo. Sorang aku hot dong. Aku dah ada ke sorang aku. Jumpa kan kerja apa ni? Ada ke kerja apa? Ah, apa ada? Eh, kerja apa? Jumpa ya ni yang mana mungkin apa? Jumpa ni. Ada ke makan kerja ni? Mula apa? Ada ke? Ada ke? Abu tu mana? Bawa aku dah ada ke jumpa ada ke? Abu tu jumpa? Ah, jumpa ya malam jumpa. Ada ke? Kamu tak pulang? Kamu tak pulang? Jumpa agak ni? Agak ni? Agar ini jauh buah, agar ini bukan pada sejauh buah. Pada sejaman sabun itu, aman jumbo buntu ini, jumbo yang buntu agar ini, jumbo yang buntu, jumbo yang buntu, jumbo yang buntu, jumbo yang buntu, ha? Jumbo, jumbo yang buntu. Apa jumbo yang buntu? Lepas sebab itu kita boleh jumbo. Mesti dia sejauh orang mesti dia. Atau kita boleh jumbo. Kajian pada takkan ini, takkan ini, jumbo. Kita alat apa ada mu? Wan, agak ni, agak ni ko. Alas, jele ya, jele. Jadi dia faham, jadi dia faham pula. Tapi sulu, tak ada alas. Tak ada jele alas. Kuku tak dapat. Agak ni, saulah ke ada. Tak ada jele alas. Bawa bagi yang doro, bawa bagi yang doro. Dash, dash, dash. Papa pula buat nak. Kay, alas. Negeri yang uce, hari muka. Hari apa sahaja kita beli siapa. Sing dada jadir, entah apa sahaja siapa siapa. Mula mula sebenarnya kita dari tiada sebenar tiada proses, tiada proses. Namun anda betul betul tidak. Yang lain yang lain, cinta. Yang lain yang kamu kenal cinta. Yang lain yang kamu kenal cinta. Kita dari tiada sebenar tiada proses. Kita awal sebenarnya kita dari reda in. Dari mana dia? Cepat dia, dari dia cincu. Kisah dia apa? Oh, aku tak kisah dia ini. Ada kisah dia ini. Tidak, tidak, tidak. Kisah dia ini tidak ini. Ya Allah, ya Allah, saya bersama anda. Atas tanda saya akhirat tanda sih. Atas tanda saya akhirat tanda sih. Cepat dia ini dia butuh saya. Ya Allah, ya Allah, aku bersama anda ini. Nampak Allah ada kisah dia ini. Saya tidak boleh kau dibaca kaji. Semua mana jadi kamu dah termasuk, boh? Mana jadi Allah? Allah ya, macam kasih tu, boh? Jadi saya buat mana? Kesal macam ni, syabat macam ni, ibu kata ni agak tapi benar agak, anjing ni kan? Come on.
لا اله الا الله محمد رسول الله كتب لنا عائشه وشهد لنا رسوله ليو الله شهد لنا رسوله وي الله ما شهد لنا رسوله دخل شهدته ليو افنك لا اله الا الله كتب لا اله الا الله ما رجع الجماعة كل ما ديكش دندنها دنيا بازو ولا اذا من دعك واذا هكا مكي لا الله تكا لا تكا لا تكا لا وي لا الله لا اله الا الله وي سبحان الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب لنا رسول وي ما الله تولى وي الله وي الله وي الله وي وي رسول ربك وي الله يتوتا وي الله يتوتا لا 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 تبقى زيارة الشيخ Allah'a şahane olsun.